So kita akan jawab soalan trial matematik 2021 Melaka kertas 1. Okey, soalan pertama bundarkan kepada dua angka bererti. So dua angka bererti ni, kalau kita tahu kalau dia start dengan kosong, angka bererti kita mula 1 2. Kalau nombor yang depan ni bukan kosong ni pertama ni ke dua so dia ada dua nombor basically macam dia kita bundar lah so 4.068 4 Empat kita dah ambil sebab sebelum dia kosong kosong ni sebelum dia 6 bila 6 kita tahu uh, 5 dan ke atas kena tambah 1 jadi kita dapat 4.1 jawapan kita B ok nombor 2 so kita tengok dia bahagi kuasa 520.8 darab 10 kuasa negatif 3 bahagi dengan 10 kuasa negatif 5. Bila kita bahagi kuasa ni sama juga dengan kita tolak dia punya kuasa lah. So 520.8 darab 10 kuasa negatif 3 tolak negatif 5. So negatif 3 tolak negatif, tolak negatif 5 sama dengan negatif 3 tambah 5 dapat 2. So, 520.8 darab 10 kuasa 2. Bila bentuk piawai Y, dia satu nombor je sebelum perpuluhan lah. So, kita bahagi 100, dapat 5.208. Lah. Okay. Bila depan bahagi 100, kena balance. Depan bahagi 100, belakang kena darab 100. Darab 100 sama dengan 10 kuasa 2. Jadi kita dapat 5.208 darab 10 kuasa 4. Jadi jawapan kita ialah C. Okey, nombor 3. Dia kata, dia bagi logam bentuk prisma. Kita nampaklah bentuk prisma segitiga dia tarik ke belakang. Logam dilebukan untuk membentuk beberapa kubus kecil yang berjisim 5 gram. So, apa yang dia buat? dia lembukan dia bentuk kubus di mana semua sisi samalah kubus ni 5 gram ok diberi ke tumpatan logam ialah 3100 kg per meter persegi cari bilangan kubus yang dapat dibentuk jadi sekarang apa yang kita ada gram so dia bagi formula mesti ada something tak betul dia seluruh formula ni jadi ke tumpatan sama dengan G sim bahagi isi padu. Jadi kalau tengok balik ketumpatan dia dah bagi isi padu kita boleh kira. Jadi dengan ketumpatan dan isi padu yang kita boleh kira kita boleh dapat jisim prisma. Ataupun pak jisim sama dengan ketumpatan darab isi padu. So before tu kita kira isi padu dulu. Macam mana nak kira isi padu prisma? Isi padu prisma ni sama dengan pak bentuk dia ni segitiga ni sama dengan luas segi tiga darab dengan dia punya lebar ni. Jadi luas segi tiga separuh darab tiga darab empat. So dia punya lebar ialah dua. Potong-potong kita dapat dua belas. So isi padu dia ialah dua belas. Kalau tengok dia punya ni kg per meter kuasa tiga meter persegi. Jadi kita tahu dia punya isi padu ni dalam meter persegi dah ada isi padu ketumpatan pun dah ada kita boleh kira jisim prisma jisim prisma sama dengan ketumpatan darah isi padu 3100 darab dengan 12. Jadi bila kita kira guna kalkulator 3100 darab dengan 12 kita dapat 3,7,2,0,0 Di mana kalau tengok kg per meter persegi So ini dalam kg So kita ada jisim, jisim prisma ni Iaitu 3,7,2,0,0 kg Dan kita tahu isi padu yang kita nak buat ni 5 gram Jadi nak tahu berapa banyak kita bahagi je lah 37200 kg bahagi 5 gram. Tapi nak bahagi unit kena sama. Bila unit sama, okay, jadi kena tukar dari sama ada gram tukar kg ataupun kg tukar gram. Jadi saya nak tukar ni jadi gram. Sama dengan 37200 darat 10 kuasa 3 bahagi 5. Jadi guna kalkulator dapat 744 ada 40. Okey. Jadi nak tukar bentuk piawai kena 7 point something kan. Jadi nak tahu dari belakang kira 1 2 3 4 5 6 ada 6. Jadi 10 kuasa 6. Bila dia atas ni bahagi 6 kat 6 tempat, sini daraplah 6 nampak. Dia terbalik macam tu. Jadi ni jawapan dia ialah C. Okey, jadi nombor 4 dia kata P5 sama dengan 356 asas 8 bila kita nak pergi asas lain mesti kena lalu asas 10 jadi 356 asas 8 dia mesti pergi asas 10 baru dia boleh pergi asas 5 sorry asas 5 nak pergi asas 10 356 asas 8 nak pergi asas 10 kita tambahkan ni 8 kuasa kosong 8 kuasa 1 8 kuasa 2 Ni sama dengan 6 darab 8 kuasa 0 Tambah 5 darab 8 kuasa 1 Tambah 3 darab 8 kuasa 2 Terus masuk calculator je Boleh dapat jawapan terus ni So macam ni 1 6 darab 1 6 Tambah 5 darab 8 40 Tambah 3 darab 8 kuasa 2. 3 darab 8 kuasa 2. 192 Tambah semua 6 tambah 40 Tambah 192 Dapat 238 238 asas 10 Baru sampai sini Nak tukar asas 5 Nak tukar asas 5 Kita bahagi dengan nombor Asas tu sampai dapat kosong 238 bahagi 5 So kalau kita guna kalkulator 238 bahagi 5 dapat 47.6 betul kita ambil nombor dia je 47 so 47 darab 5 kita dapat 235 so ada baki 3 dia ya, macam tu ambil nombor yang uh, depan lah okay. bahagi dengan 5 dapat 9 so 49 darab 5 45 ada baki 2 9 bahagi 5 dapat 1 1 darab 5 5 bahagi 4 So satu bahagi lima, satu lagi kecil daripada lima dia akan jadi kosong. Satu akan terus turun kat sini. Kita baca daripada bawah ke atas. Jadi kita dapat satu, empat, dua, tiga asas ni. Satu, empat, dua, tiga asas lima. Okey, nombor 5 diberi 452 asas 7 tolak M7 sama dengan 166 asas 7. Nak cari M7. Jadi, M asas 7 sama dengan kita nak nombor ni kita pindahkan sebab nak dia jadi positif. 452 asas 7 tolak 166 asas 7. So, 452 asas 7 tolak 166 asas 7 kita tahu kalau asas 7 maksimum nombor dia 6 maksudnya dia macam ni 06 lepas 06 10 di mana ni 6 ni ialah 7 dalam asas 10 so sekarang 2 nak tolak 6 tak cukup bila tak cukup dia kena pinjam lah so ni akan jadi 4 bila kita pinjam kita dapat 7 7 7 tambah 2, 9. 9 tolak Okay, 4 tolak 6 tak cukup kena pinjam sini 4 jadi 3 so bila dia pinjam dia dapat 7 4 tambah 7 11 11 tolak 6 5 3 tolak 1 2 jawapan dia 253 asas 7 alright ok nombor 6 2P darab 2 kuasa 3 sama dengan 64 cari nilai P so ni indeks lah dia macam ni 2P darab 2 kuasa 3 sama dengan 64. Kalau guna kalkulator, kelas fish ni kita boleh terus faktorkan dia lah. Terus faktorkan. Jadi kalau kita faktorkan, okay, cara, kalau cara panjang kita bahagi dengan nombor yang kita boleh bahagilah. Bahagi 2, 32 bahagi 2, 16. So 16 ni sama dengan 2 kuasa 4 lah. 2 kuasa 4, 2 kuasa 5, 2 kuasa 6. So kita dapat 2 kuasa 6 kalau tekan kalkulator 2 kuasa 6 ni dapat 64. Okey. So bila asas sama kita boleh tambah kuasa dia. 2p tambah 3. Sekarang 2 2 sama 2 asas 2. So kita boleh buang p tambah 3 sama dengan 6. p sama dengan 6. Tolak 3 dapat 3. Jadi dia nak cari p, p ialah tiga jawapan dia A Nombor tujuh, manakah antara poligon mempunyai sudut pedalaman 720? Ni kena ingat formula. Maksudnya 720 ni sudut dia berapa? Jadi cara dia nak tahu, nak kira sudut pedalaman ni, hasil tambah sudut pedalaman N tolak 2 darab 180 dapat sudut pedalaman sini 720 lah so n tolak 2 sama dengan 720 bahagi 180 guna kalkulator dapat 4 n tolak 2 sama dengan 4 n sama dengan 4 tambah 2 negatif 2 pindah belakang jadi tambah sama dengan 6 dia mesti ada 6 bucu dia mesti ada 6 bucu kau tengok 1 2, 3, 4, 5 Ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 satu, dua, tiga, empat, lima, enam So ni lah jawapan yang kita nak Ok kalau kita nak tengok D ni juga Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan So jawapan dia B Dia mesti ada enam bucu Kenapa? Sebab ni formula untuk cari sudut pedalaman bila masukkan 720, kita tahu dia mesti ada 6 bucu. Nombor 8, rajah 2 menunjukkan sebuah pentagon sekata. Bila dia kata pentagon sekata, maksudnya semua sudut sama. Okay. Segi 3 sama kaki. Kita ada segi 3 sama kaki dekat situ. PQRST sebahagian daripada poligon sekata yang tidak lengkap. Okey, so ni poligon sekata yang tak lengkap. Dia kata cari bilangan sisi bagi poligon sekata yang tidak lengkap. Okey, kita tahu ni pentagon sekata. Bila pentagon dia ada lima, dia ada lima, uh, apa nama dia, lima bucu lah. Kan? Jadi sekata maksudnya semua bucu sama. Dia ada dua cara lah. Kalau nak kira sudut luar, kita kira sudut luar, direct je, 360 bahagi lima, jadi 360 bahagi 5 dapat 72. Tahu luar ni 72, automatik dalam ni 108. Ataupun guna formula yang panjang sikit n 2 darab 180. Ini kita dapat hasil tambah semua sudut pedalaman kita bahagikan dengan berapa sudut kita ada. So n ni So ni 5, so kita akan dapat 108 ni direct dapat dalam. Yang ni kita akan dapat luar dulu baru kita dapat dalam. Sebab dalam 180 tolak sudut peluaran lah. So. Okay. So dia kata kita dah ada yang ni lah. Dia kata dia nak yang sudut yang tak lengkap tu. So kita tahu kalau kat sini ialah 108 lah. Kalau tengok segi tiga sama kaki tu, sini 39, sini pun mesti 39. Kita boleh cari sudut atas ni. So kita tahu kalau sini X, X tambah 39, tambah 39 sama dengan 180. X sama dengan 180, tolak 39, tolak 39. So masuk dalam kalkulator, kita dapat 102. So ni ialah 102 dan kita tahu kalau bulatan lengkap okay, itu karena, kalau bulatan lengkap 360 darjah so kalau sini Y kita tahu Y tambah 108 tambah 102 sama dengan 360 jadi Y sama dengan 360 tolak 108 tolak 102 jadi guna kalkulator tolak 108 tolak 102 dapat 150 jadi kita tahu sudut ni 150. Macam mana nak tahu berapa sisi? So kena tahu formula yang ada lah. So sekarang ni ialah formula kita nak cari uh, sudut pedalaman lah. Okey ataupun sebenarnya guna formula sudut peluaran ni lagi senang. Kita tahu kalau Y ni 150. Contohnya Y 150. So dia punya peluaran dia mesti 30. Jadi kita tahu 360 berhagi dengan berapa sisi dia ada kita akan dapat 30. N sama dengan 360 berhagi 30 kita dapat 12. Jadi kita tahu bilangan sisi poligon ialah 12. 9 Rajah 3 menunjukkan bulatan berpusat di O. Jika POS ialah segitiga sama sisi, POS mana? POS segitiga sama sisi. Jadi, okey. Sini 60, sini 20. Jadi kita tahu kalau lengkok yang sama Tengah ni 80, lengkok yang pergi ke hujung ialah bahagi dua yang tengah. So yang tengah tadi 60 tambah 20 sama dengan 80 Yang pergi hujung lengkok yang sama sama dengan 80 bahagi 2 Kita dapat 40 So jawapan dia C 10 dalam ranjah 4 PQR mana PQR PQR ialah tangen kepada bulatan dengan pusat O pada titik Q. Okey. So bila dia tangent kita tahu sini 90 darjah lah. Okey, diberi SOQ ialah diameter bulatan. Mana SOQ? SOQ ni diameter bulatan. Okey. Jadi cari nilai x. So dia diameter, bila diameter O ni pula je jari, so sini dengan sini sama. So sekarang sini 145 sudut dekat sini sama dengan 180 tolak 145 kita dapat 35. So kalau sini 35 dekat sini pun 35. Jadi tengah-tengah dekat tengah ni ialah 180 tolak 35 tolak -35, 35 180 tolak 70 110. Bila yang sini 110, Ni kan garis lurus, sini mesti tujuh puluh. Nampak? So sekarang segi tiga ni, QOR ni kita dah ada sembilan puluh, dah ada tujuh puluh. Jadi X sama dengan seratus lapan puluh tolak sembilan puluh tolak tujuh puluh, kita dapat dua puluh. Jadi sepuluh jawapan dia A. 11 nyatakan peringkat simetri putaran bagi uh, rajah 5. Kalau simetri putaran ni berapa kali bila kita pusing kita boleh dapat benda tu balik. Okey. Contoh ni A, A kat sini. Nampak tak? So kita tengok A ni dia boleh pergi sini A, A1 bila pergi sini A2. Contoh kita bayangkan benda ni bergerak pergi sini. Kita mesti dapat bentuk sama. So A3 sini A empat. Maksudnya, dia boleh ada empat kedudukan yang sama di mana bentuk dia still sama. So, jawapan dia A. Dua belas. Raja enam menunjukkan lima segi tiga yang dilukis pada grid segi empat sama. Antara A, B, C, D yang manakah bukan image Q di bawah satu pantulan. Okay, macam mana nak tahu pantulan? Pantulan dia mesti terbalik dia punya orientasi. Nampak Q dengan C ni nampak terbalik dia pantul dekat sini. Okey. Q dengan B ni pun kita nampak dia terbalik dia pantul. Okey. So ni betul, C ni betul. Tapi kalau tengok A ni, okey, possible tak dia boleh juga jadi pantulan nampak kat tengah ni. Di mana kalau ada garis pantulan jarak dia sama. So ni ialah pantulan. Tapi kalau tengok D ni dia jauh. Kalau pantulan, Nampak yang ni dengan sini jarak dia ialah sini kan. So garis ni jarak dia dah betul dua. Tapi yang sini dengan sini tak sama. Kalau pantul dia mesti direct lah. So jawapan dia ialah D. Tiga belas. So dia kata raja tujuh menunjukkan titik K yang diplot pada sata kartes hitung nilai sin theta. Ni kena ingat formula lah. Formula yang orang suka guna. Hmm. Saya tak handsome. Kalau saya handsome tentu tak single lah. So T ni tentang S ni sebelah. Bila kita kat sini ni kita ada koordinat 9, 12. So kita tahu 9 ni X, 12 ni ni. Soalan nak sin theta, sin theta yang ni. Di mana sin theta sama dengan yang tentang bahagi hypotenuse. Yang bertentangan kita dah ada 12 hypotenuse kita kena cari. Jadi hypotenuse sama dengan, okay, kita nak cari yang ni, yang paling panjang ni. Sama dengan punca kuasa 2, 9 kuasa 2 tambah 12 kuasa 2. Jom just guna kalkulator je Punca kuasa 2 9 kuasa 2 tambah 12 kuasa 2 kita dapat 15 Jadi ini ialah 15 Sin theta sama dengan Tentang bahagi dengan hypotenuse, Tentang ialah 12 hypotenuse ialah 15 Boleh kecilkan lagi Bahagi sifat 3 dapat 4 Bahagi sifat 3 dapat 5 Jadi jawapan dia 4 per 5 B 14 darjah 8 menunjukkan ketinggian air laut ketika pasang surut ni paras air lah okay, antara berikut yang manakah fungsi trigonometri yang mewakili ketinggian pasang surut okay, jadi benda ni kena ingatlah lah bentuk graf asas tu so, kita tahu kalau cos bentuk dia macam ni kalau sin bentuk dia macam ni lah So tangent tak adalah kat sini Tangent ni yang ada garis putus-putus Tengok bentuk pun dah tahu Ni mesti graf sin Ni graf cos betul Jadi automatik jawapan dia mesti sin Ni dah salah So yang ni pun dah Salah sebab dia mesti graf sin So kita tengok ketinggian dia Ketinggian dia ini ialah dia punya Depan ni amplitude Jadi amplitude dia 6 Nampak? So 12 ni salah Jawapan dia C. Dia macam ni lah A sin B T. K. Okay. So ni amplitude ialah ketinggian yang paling tinggi lah 6. Jadi nilai B ni sama dengan 360 bahagi dengan satu putaran lengkap iaitu 12. Jadi 360 bahagi 12 kita dapat 30 T, B ni 30 T ni kita tambah kan 360 Bahagi dengan 12 kita dapat 30 lah Tapi actually dengan tengok dia punya amplitude je 6 ni Automatik kita dah boleh dapat jawapan C lah ha, Ni bersambung Takpe kita tengok dulu 15 dia kata Raja Sembilan menunjukkan sebuah silinder Hana memasukkan air ke dalam silinder sehingga penuh okay, Dia kata Soalan dia Hitung isi padu dalam sentimeter padu Air yang perlu dimasukkan ke dalam lima bekas silinder yang sama saiz Jadi dia nak tahu silinder ni Dah masuk air Ada lima silinder Jadi mula-mula kena kira isi padu satu silinder lah. Jadi formula isi padu silinder sama dengan pi j kuasa 2 h. Pi ni kalau dia tak bagi tahu boleh guna mana-mana pi. Kalau kalau dia bagi tahu kena guna pi yang dia bagilah. Macam dia tak bagi tahu so saya nak guna 22/7 sebab kenapa 280 boleh bagi 7 lah. So j ialah jejari. Kalau diameter dia 280, sini 140. So, 140 kuasa 2 dan tinggi ialah 900. Bila kira kita dapat 22 per 7 darab 140 kuasa 2 darab dengan 900. So, kita dapat... 5544 5, 5 4, 4. panjang lah kalau tengok kalkulator ni 5544 5, 5 4, 4, 1, 2, 3, ada cara cepat tekan ENG butang dekat kalkulator tu dia dah kecilkan sikit ok, jadi kita dapat 5.544 darab 10 kuasa 7 ok, boleh tengok lah tutorial kalkulator klasik yang saya dah buat boleh direct dapat nombor macam ni kalau manual daripada belakang 1, 2, 3, 4, 5 6, 7 So bila sini 7 bahagi dengan 10 kuasa 7 belakang darab 10 kuasa 7. Still dapat jawapan yang samalah. Ni baru satu silinder. Dia nak 5 silinder. Jadi 5.544 darab 10 kuasa 7 darab 5. Ataupun boleh terus darab daripada sini. Terus darab dengan 5 dekat kalkulator baru tukar kepada bentuk piawai pun boleh. So sini sama juga dengan 5.54 darab 5. Darab 10 kuasa 7. 5.54 darab 5. 544 sorry 544. Darab dengan 5 kita dapat 27.7227.72 27 darab 10 kuasa 7. Kalau bentuk pawai depan bahagi 10. Belakang pun darab 10. Ataupun 2.722 darab 10 kuasa 8. Sebab 10 sama dengan 10 kuasa 1. Jadi kita dapat jawapan dia A. 16. Antara berikut yang manakah bukan sejenis insurans am? Jadi jawapan dia insurans kematian. Insurans perjalanan, insurans am. Insurans kemalangan diri, insurans am. Perubatan dan kesihatan pun dia. Tapi insurans kematian tak termasuk dalam insurans am. Okey. 17. Puan Kumari telah membuat potongan cukai bulanan sebanyak 145 daripada pendapatannya setiap bulan. Selepas mengira cukai yang perlu dibayarnya, terdapat lebihan potongan yang akan dipulangkan oleh LHDN. Antara berikut yang manakah cukai pendapatan yang mungkin. Jadi kita tahu dibayar RM1.45 setiap bulan untuk 12 bulan lah di mana ini ialah lebih so yang lebih tu ialah 145 145 darab 12 kita dapat 1740 1740 ni ialah lebih daripada cukai yang dia patut bayar jadi nilai cukai yang mungkin ialah nilai yang kurang daripada 1740 so ni salah ni dah automatik jadi jawapan kita ialah a 18 dalam rajah 11 P dan S adalah dua titik pada permukaan mengufuk PQR ialah tiga titik yang terletak pada replika bangunan diberi sudut dongak okay, bila cakap pasal sudut dongakan atau tunduk dia mesti daripada paksi X dia mesti daripada X kalau kita dongak maksudnya daripada X kita ke atas ni kita panggil sudut dongak bila daripada paksi X ni kita pandang bawah ni kita panggil sudut tunduk. Tapi macam mana pun dia mesti berpandukan paksi X lah. Sudut dengarkan Q dari S. Jadi Q dari S. So daripada S ni mesti daripada paksi X. So sudut dengarkan sini ke sini ialah 38. Lah. Okay. Sudut dengarkan R dari S ialah 55. So, R daripada S ialah 55. So, sini ialah 55. Okey. Hitung jarak dalam sentimeter bagi QR. Jadi, berapa QR? Berdasarkan kita punya uh, trigo ni, kita boleh cari. Saya tak handsome. Kalau saya handsome, tentu tak single. Okey. So, sekarang ni, Uh, okay. Kita nak cari yang mana. So, kena tahulah formula ni nak guna macam mana. T ni tentang. H ni hypotenuse. S ni ialah sebelah lah. Yang sebelah tentang. Jadi, sudut kat sini kita nak cari nilai yang bertentangan. Kalau kita tengok sekarang ni. Alamak mana. Okay, kita lukis. So, R, P, S. Betul? Jadi, kalau R ni 55. Uh, panjang sini 40. Jadi RP ini ialah tengok RP ialah bertentangan. Jadi ini tentang ini sebelah apa yang ada guna formula tentang dengan sebelah. Tentang dengan sebelah ialah tangent. Jadi kalau tengok tangent sudut dia 55 sama dengan tentang tak tahu bahagi sebelah. Sebelah ialah 40. T sama dengan 40. Okey, sorry kakak sikit darab tangent 55. Just guna kalkulator 40 darab tangent 55 kita dapat 57.1259. So ni ialah dia punya T ataupun ni ialah RP ataupun RP sama dengan 57.1259. Kita dah ada RP kalau kita dapat QP, kita boleh cari RQ. So, segi tiga ni saya buat kat sini pula. Okay. Sudut dia ialah 38. Kita ada S kat sini. Ini ialah T ataupun QP. Jadi, sama juga T dengan S. Formula yang ada T dengan S ialah tangent. Jadi, kita tahu tangent 38 sama dengan T bahagi S. Tengok balik formula ni. T ni tak tahu S ni ialah 40. T sama dengan 40 tangen 38 ataupun 40 darab tangen 38 so 40 darab tangen 38 guna kalkulator dapat 31.2514 so kita ada dua nilai nak cari nilai QR jadi kat sini QR sama dengan R sorry RP tolak QP di mana RP bukan lain lah Okay. RP tadi ialah 57.1259 guna 2 titik perpuluhan pun dah cukup QP 31.2514 jadi guna kalkulator 57.1259 tolak 31.2514 dapat 25.8745 jadi kita mudahkan 25.88. Jadi kita dapat jawapan dia ialah C. Okey. 19. P per 3M tolak 1 per P per M. Bila kita nak gabung, kita mesti samakan penyebutlah. Jadi P per 3M tolak 1 tolak P per M. Nak samakan, kita darab 3 per 3. Jadi P per 3M tolak. Bila darab 3... 3 darab 1 dapat okay, ni ada kurungan eh 3 3 darab negatif P dapat negatif 3P per bawah akan jadi 3M ok jadi sama dengan P negatif darab 3 tolak 3 negatif tolak darab negatif 3P dapat positif 3P per 3M P tambah 3P dapat 4P tolak 3 per 3M. Jadi kita dapat jawapan dia C. 20. Jadi kita kena kembangkan lah. Tengok sini. 3X. X tolak 2Y tolak 3X tolak Y kuasa 2. Sama dengan 3X tarap X dapat 3X kuasa 2. 3x darab negatif 2y dapat negatif 6xy. Okay, so sekarang negatif ada kuasa 2, kena kembangkan dulu lah. Bila kembangkan, dia guna formula ni lah. Yang a plus b kuasa 2 sama dengan a kuasa 2 tambah 2ab tambah b kuasa 2. Kalau a tolak b kuasa 2, a kuasa 2 tolak 2ab tambah b kuasa 2. So, cara senang, mula-mula kuasa 2 kan depan, 3x kuasa 2 dapat 9x kuasa 2 3 kuasa 2 lepas tu x kuasa 2 and then kita darab terus ni negatif 2 darab negatif y darab 3x kita dapat negatif 6xy ok and then tambah b kuasa 2 belakang ni tambah so ni ialah dapat y kuasa 2 so kita guna yang ni lah sebenarnya tapi tak payah hafal pun just kuasa 2 darab semua lepas tu tambah yang kuasa 2 belakang ini okay, 3x kuasa 2 tolak 6xy. So ni tolak 9x kuasa 2. Negatif darab negatif dapat positif 6xy. Negatif darab positif dapat negatif. So sekarang sama dengan ni dah terhapus. Jadi 3 tolak 9 ni x kuasa 2 dengan x kuasa 2 dapat negatif 6x kuasa 2. Okey, lepas tu tolak y kuasa 2. Jadi jawapan yang tinggal ialah C. 21 diberi T sama dengan 1 per 3 punca kuasa 2 M per K ungkapkan M dalam sebutan T dan K. So, bila dia kata ungkapkan M, maksudnya dia nak tahu M sama dengan apa, tak, di mana pun boleh ubah dalam M ni T dengan K lah. So, kita kena cari M. Di sini T sama dengan 1 per 3 punca kuasa 2 M per K. 3 boleh bawa pergi tepi 3 T sama dengan punca kuasa 2 M per K kita nak M punca kuasa 2 ni kita tak nak kita pindahkan punca kuasa 2 bila pindah jadi kuasa 2 3 T kuasa 2 sama dengan 9 T kuasa 2 bila macam ni kuasa 2 kita kuasa 2 kan nombor kita kuasa 2 kan pemboleh ubah sama dengan M per K Kita nak M jadi M sama dengan K bawa pergi tepi 9T kuasa 2K Jadi ada tak? Ataupun ni sama juga dengan 9K T kuasa 2 Pun tak ada masalah lah sebab dia darab Jadi 9K T kuasa 2 jawapan kita ialah A 2. Puan Fatimah mendepositkan sejumlah wang ke dalam akaun simpanan yang memberi kadar faedah 2% setahun. Jadi kadar faedah ni rate dia sama dengan 2% per 100 ataupun 2/100 ataupun 0.02. Di compound setiap suku tahun. Dalam formula kita nak tahu berapa kali setahun. Setiap suku tahun maksudnya 3 bulan sekali. Betul? Bila 3 bulan sekali dalam setahun ada 12 bulan jadi 12 bahagi 3 sama dengan 4. Jadi dikompon 4 kali setahun. Ataupun N ni sama dengan 4. Berapakah deposit sekiranya yang wang yang terkumpul pada akhir tahun ke-5 ialah sebanyak yang ni. Jadi formula MV inilah nilai matang dia ialah MV sama dengan P 1 tambah A per N N T. Di mana ini ialah tempoh matang semua duit yang terkumpul jadi T ialah time ataupun tahun, T ialah 5 R dah ada 0.02, N dah ada 4T, 5 dah ada NV pun dah bagi, so tinggal nak cari P je, kita ganti 7734.26 sama dengan P tak tahu, 1 tambah R ialah 0.02 per N N ialah 4, tutup balik di mana N darab T N ialah 4, T ialah 5. Jadi terus belakang ni boleh direct kira masuk kalkulator je kita dapat 1.1049. Okey. Jadi sini 7734.26. P sama dengan So nak cari B kita bahagilah 7734.26 bahagi 1.1049. Just guna kalkulator 7734.26 bahagi 1.1049 kita dapat 699.96. Ha, so sebenarnya boleh bunda 7000 lah yang dia masukkan. Eh sorry. 7000. Ni jawapan dia ialah... E. Okay. Rajah 12 dilukis pada grid segi 4 yang bersisi satu unit yang manakah lukisan berskala bagi P. Kalau berskala ni maksudnya nilai dia ni membesar dengan nilai yang sama lah setiap sisi membesar dengan nilai sama. Ataupun dikata setiap sisi lah bagi rajah P ok, ni dia punya P ok kalau nak tengok ok, macam ni tengok sini 1, 2, 3, 4 sini kita tengok dia 2 maksudnya kalau sisi ni kita bahagi dengan 2 semua sisi kena bahagi 2 ok, kita tengok so, yang ni nampak ni bila dia memanjang macam ni kita kira panjang dan lebar dia ni 2, 2 yang ni 1, 1 so, dah kena lah kita test satu lagi sudut. So, bawah ni 1, 2, 3, 4. Bawah ni 2. Pun kena. Jadi, 2 ni betul. Macam tu. Okay. Yang ni, dia skala macam tu. Kalau tengok yang ni. Okay, kalau tengok yang ni. So, yang ni 4. Yang ni 3. So yang ni sama dengan dia punya panjang sama dengan darab 3 per 4. P darab 3 per 4. Bila P ni 4, 4 darab 3 per 4 dapat 3. So sisi ni pun mesti sama. Kalau ni 4, yang ni mesti 3. So kita tengok pula yang ni. 4. So yang ni kalau kita tengok sini ada dua kotak, sini ada satu kotak. Padahal kalau tengok atas ni kita patut dapat sama dah automatik salah ok jadi kalau tengok yang dua ni ni tiga ok ni sama macam ni so nak tahu dia punya skala darab apa P darab dengan kita ambil nilai ni per dengan P sudut yang sama 3 per 4 ok kalau yang ni pun bila bukaan ni kita dah nampak automatik tak dapat segi tiga sama kaki automatik dah bukan. Okay. Jadi nombor 3 ni kita bandingkan sisi yang sama So sini 4, sini ialah 6 Jadi dia punya nilai ialah P darab dengan sini 6 Per dengan nilai dekat P Sisi yang sama ialah 4 So kita dapat 3 per 2 P darab 3 per 2 baru untuk banding sisi lain Kalau sisi tepi 1, 2, 3, 4 Sini dia 1, 2, 3, 4, 5, 6 So sini ada 6 P kita tadi 4 darab dengan 3 per 2 kita dapat 6. So ni memenuhi syarat. Ni pun dah memenuhi syarat. Okay. So kalau tengok segi 3 ni. Ni pun dapat segi 3. Segi 3 sama sisi lah. Kalau tengok sini ialah 2. 2. Kalau tengok sini patutnya P darab 3 per 2. P darab 3 per 2. 2 darab 3 per 2 patut dapat 3. So ni kita dapat 3 So ni pun memenuhi syarat Jadi yang memenuhi syarat ialah 2 dan 3 Ni betul Ni pun betul 24 okay. Jadi sekarang ni Okay, tengok 2M negatif 2 kuasa 3 bahagi 2M negatif 3. Bila ada kuasa kat luar, kita kembangkan. Nombor nombor kita kuasakan 2 kuasa 3 M pun negatif 2 kuasa 3 bila kuasa dengan kuasa maksudnya kita darab negatif 2 darab 3 negatif 6 bahagi 2 so sini M negatif 3 bila macam ni nombor dengan nombor kuasa dengan kuasa ok 2 2 kuasa 3 dapat 8 lah 8 bahagi 2 ok lepas tu M negatif 6 M negatif 6 bila bahagi dengan M negatif 3 bila bahagi kita tolak kuasa So, 4M negatif 6 tambah 3 dapat negatif 3. Jadi, 4M negatif 3. Kalau kita nak buang negatif, kita bawa turun bawah. So, 4 per M 4 per M kuasa 3. So, 24 jawapan dia D. 25 diberi yang ni cari nilai n. So soalan ni senang kalau ada calculator kelas Swiss sebab kita boleh terus faktorkan nombor-nombor ni lah. Tapi yang tak ada ni pasal ajar manual. So satu tu yang tak uh, boleh tengok saya punya tutorial calculator kelas Swiss lah kalau nak tahulah direct guna calculator, Okay. So yang ni 1, 25 kita bahagikan dengan nombor perdana yang boleh bahagi 5 dapat 25. So 25 sama dengan 5 kuasa 2 lah. So, 1, 2, 5 sama dengan 5 kuasa 3. Jangan lupa dia ada kuasa N. Jadi, bila dia ada kuasa N, macam inilah. Okay. Darab 1 per 2, 5 sama dengan 5 kuasa 2. Jadi, 6, 2, 5 ni tak pasti darab berapa. Kalau guna kalkulator boleh terus faktorkan Kalau tak ada kalkulator, 65. Kita tengok boleh bahagi 5, dapat 1, 2, 5. So, ni 5. 1, 2, 5 kita tahu 5 kuasa 3. 5 kuasa 3 darab 5 sama dengan 5 kuasa 4. So ni 5 kuasa 4 N dekat luar. Jadi sekarang ni, nampak ni semua asas 5, kita boleh naikkan dulu yang kat bawah ni. 5, 3, 5 kuasa 3 kuasa N sama dengan 5, 3 N. Ok, lepas tu 5 kuasa 2 ni naik atas darab dengan 5 negatif 2 sama dengan 5, 4 N. Okay, so, sekarang bila semua 5, kita boleh buang 5 ni. Jadi, 3N tolak 2 sama dengan 4N. So, 3N pindah sini. 4N tolak 3N sama dengan N. N sama dengan negatif 2. Jadi, 25 jawapan dia ialah A. 26, Raja 3 menunjukkan plot kotak bagi markah matematik yang diperoleh oleh sekumpulan murid. Hitung julat antara kuartil. So, kita tahu ni ialah nilai minimum. Ni ialah nilai maksimum. Yang ni ialah tengah-tengah. Ini ialah Q1. Ini ialah Q2. Q, sorry, Q3. Median sama juga dengan Q2 lah. Dia benda yang sama tapi kita panggil median sebab tengah-tengah lah jadi jula antara kuartil sama dengan Q3 tolak Q1 Q3 kita dekat sini tengah-tengah antara ok dia tak tengah-tengah sangat so dia dekat sini um, 1, 2, 3 dekat sini so 4 so, 4 sebelum 90 so 86 Q3 sama dengan 86 Q1 bersama dengan yang ni 2 sebelum 60 jadi 58 lah 86 tolak 58 so guna kalkulator je ataupun nak kira congak pun tak ada masalah dapat 28 so 26 ni jawapan dia C 27 senaraikan semua integer x yang memuaskan kedua-dua ketaksamaan linear dan yang ni. So kita buat satu-satulah 5x tolak 4 lagi kecil daripada 6. 5x lagi kecil daripada pindah belakang jadi 10. x lagi kecil daripada 2. So 10 bahagi 5 dapat 2. Lagi 1, 4 tolak x lagi kecil daripada 7. Okay, jadi 4 pindah belakang, negatif X lagi kecil daripada 7 tolak 4. Kita tahu bila negatif nak tukar simbol, terbalik. Jadi ini bahagi macam biasa, bahagi negatif 1, bahagi negatif 1. Tapi bila bahagi negatif 1, dia terbalik. Di mana X ni lagi besar dari negatif 3, nampak ada tanda sama dengan. So dia dari negatif 3, Negatif 2, negatif 1, 0, 1. Dia lagi kecil daripada 2. 2 tak termasuk. Jadi jawapan kita ni lah. Negatif 3, negatif 2, negatif 1, 0, 1. Jawapan untuk 27 kita dapat D. 28. Graf 14 menunjukkan graf laju masa gerakan sebuah kereta dari masjid tanah ke kemaman. Okey hitung kadar perubahan laju terhadap masa dalam kilometer per jam. Okey, ni pun kena hati-hati tengok unit apa yang dia nak untuk 4 jam terakhir. Okey, bab ni kena ingat benda ni lah. So kita ada jarak, lepas jarak baru dia pergi laju daripada laju baru pergi pecutan. So daripada kalau laju pergi pecutan, kita kira jarak pergi laju, laju pergi pecutan atas ni kita tengok kecerunan. Kalau pecutan pergi laju ataupun laju pergi jarak, kita tengok luas. Dia macam ni lah benda yang kita kena ingat. So sekarang ni dia bagi graf laju, dia nak perubahan laju. Perubahan laju ni sama juga dengan pecutan. Jadi, bila dia kata macam ni, daripada graf laju, kita nak cari pecutan. Maksudnya kita kena cari kecerunan. Jadi kecerunan untuk empat jam terakhir. di tujuh. Tiga sampai 7 lah. Empat jam terakhir. Jadi kecerunan yang okay, sama dengan Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Sama lah macam kira kecerunan biasa kan. So sini lapan lima. Kena tahu koordinat So sini lapan lima. So sini tiga lapan lima. Yang ni pula ialah tujuh. 120. Jadi Y2 tadi 120 tolak 85 per 7 tolak 3. So, 120 tolak 85 per 7 tolak 3 ataupun kita 4, kita dapat 8.75. So, 8.75 ni ialah percutan. Di mana percutan ni kalau kita tengok laju per masa tau. Dia macam ni, laju per masa. Okey, jadi laju kita ialah dalam kilometer per jam. Jadi kita bahagi lagi dengan masa, kita bahagi lagi dengan jam lagi sekali, dia akan jadi kilometer per jam negatif 2. So betul lah dia punya unit ni. So ni kena hati-hati ya -hati lah sebenarnya. Kilometer dengan jam. Ni betul lah kilometer jam dengan jam. Okey, mana kilometer jam? Sebab kalau dia nak unit lain, contoh meter per saat ke apa kena tukar dulu, so ni soalan ni direct, jawapan dia 8.75 jadi 28 jawapan dia B lah 29 diberi bahawa satu set terdiri daripada 9mm 7712 10 mod dan median bagi masing-masing ialah 12 dan 10. Okey dia kata mod dia 12 dia punya median ialah 10. Tiga nombor ditambah ke dalam set tersebut hitung nilai min bagi set data yang baru. Okey kita tengok 9 m m 7 7 12 nama 9, M, M, 7, 7, 12, 10. Jadi kita tahu mod dia 12. Maksudnya mod ni yang paling banyak berulang. So automatic M ni dua-dua ialah 12 lah. So ni 9, 12, 12, 7, 7, 12, 10. Kalau kita susun pun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kalau ikut turutan 7, 7. 9 10 12 12 12. So betullah dia punya mood ialah dia punya median ialah 10. Okey. Dia kata ada tiga nombor ditambah ke dalam data tersebut. Hitung nilai min bagi set data baharu. Jadi macam mana nak kira min ni. Jadi min ni sama dengan hasil tambah semua ni bahagi dengan berapa nombor yang ada. Sekarang ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tambah lagi 3 nombor. Sekarang ada 10 nombor lah. Jadi hasil tambah semua ni. Okey. 7 tambah 7, tambah 9, tambah 10, tambah 12, 12, 12, tambah lagi 11, 13, 15, kita dapat. Dengan hasil tambah semua nombor ni, tambah dengan 11, tambah 13, tambah 15, kita dapat 108. Di mana nombor yang ada, sini ada tujuh nombor tambah lagi tiga nombor kita ada sepuluh nombor. Jadi kita dapat sepuluh poin lapan. Di mana jawapan kita ialah B. Tiga puluh. Jadual satu menunjukkan kekerapan skor yang diperoleh dalam satu permainan. Diberi bahawa skor median ialah dua. So median nombor tengah-tengah ada kat sini Cari nilai X yang mungkin okay. okay, Kalau tengok selepas ni ada 9 So kita ada 9 nombor kat sini So ni mesti Nombor tengah-tengah okay. So yang ni ialah nombor depan jadi untuk jadi untuk jadikan dia ni median dia mesti at least yang ni lah Okey, dia mesti yang ni, yang tengah-tengah ni ialah ke 10. Bila nombor ke 10, ada 9 dekat sini, ada 9 dekat sini. Satu dah ada kat sini, sini dah ada 4. So, X ni mesti 4 lah. 4 tambah 4 tambah 1 baru dapat 9. So, 9, 9, nombor yang ke 10 akan jadi median. So, jawapan dia, dia mesti 4. 31, Raja 16 menunjukkan satu fungsi kuadratik yang dilukis pada satah kartes Cari persamaan bagi graf. So, nak cari dia punya persamaan sama dengan X tolak dengan dia punya punca. Punca dia ialah 2 dengan negatif 2. X tolak negatif 2 dengan X tolak 2. So, sama dengan X tambah 2, X tolak 2. So, kita dapat X kuasa 2 tolak 4. So jawapan dia X kuasa 2 tolak 4 Kita dapat C Ataupun Kalau tengok direct kat nombor ni Nampak dia punya Nampak ni dekat paksi 1 ni ialah negatif 4 Jadi belakang ni mesti negatif 4 Jadi jawapan yang ada C lah Tanpa perlu kira pun dah boleh dapat jawapan lah soalan ni 32 diberi bahawa set P dan set Q senaraikan semua unsur bagi nampak P tindan Q. Bila tindan maksudnya bila dia kongsi nombor yang sama. Kau tengok 2-2 ada 4, 2-2 ada 5, 2-2 ada 7. Jadi yang 8 tak ada. So yang nombor yang dia share ialah yang bertindan ni 3 ataupun 4, 5, 7. Jawapan dia 4, 5, 7 ataupun A. 33 diberi set semester set j mempunyai okey set semester ni 10 sampai 30 set j ni mempunyai digit 2 atau 6 set k nombor perdana set l nombor dengan hasil tambah digit dia ni cari okay so tengok ni n j okey so maksudnya bila ada ni maksudnya semua selain jkl nak tahu apa dia kena tahu dulu JKL ni apa apa ada dalam JKL so dalam J ni yang ada digit 2 atau 6 yang ada digit 2 atau 6 so start dengan nombor 10 12 16 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 lah ok ni J lepas tu K K ialah nombor perdana Nombor perdana start daripada 10 sampai 30 Kita ada 11, 13, 17, 19 21 bukan, boleh bahagikan 7 27 pun bukan, 23 ya 29 Ok Lepas tu L ialah Nombor dengan hasil tambah digit sama dengan 4 So 13 dengan 20 Apa 21 ni? 4 dan 22 Sorry Okey. Dia jadi nilai nombor yang selain JKL ni 10 sampai 30 yang tak ada dalam JKL. Kalau tengok J K L yang selain. So 10 tak ada. 11, 12, 13 ada, 14 pun tak ada. 15 pun tak ada. 16, 17 ada. 18 pun tak ada. 19 ada. Dua puluh sampai dua sembilan ada. So kita ada tiga puluh lah sekali. Tiga puluh tiga tiga tak ada kan? So satu, dua, tiga, empat, lima. Dia nak N. N ni ialah berapa yang ada. Satu, dua, tiga, empat, lima. Berapa unsur yang ada. Kita ada lima unsur. Tiga tiga jawapan dia B. Tiga puluh empat. Raja 17 menunjukkan dua garis lurus RST dan SUV pada satu sata kertas. U ialah titik tengah SV cari pintasan X bagi garis lurus RST. So ni sama dengan ni, betul? Tengok, U ni 3, 4. Maksudnya X dia 3, tinggi dia 4. So ni sama. Kalau sini 4, sini pun mesti 4. Jadi S kita ni dah dapat titik 0, 8. Jadi dengan ST ni kita boleh cari kecerunan. Sebab kecerunan sepanjang garis ni sama. Jadi M sama dengan Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Y2 kita ambil belakang 12. Sini ialah 08. 12 tolak 8 per dengan. Sini ialah 2 tolak 0. Jadi 12 tolak 8 4. 4 per 2 sama dengan 2. Kecerunan dia ialah 2. Jadi dia nak pintasan, pintasan dekat sini ialah bila dekat x y ialah kosong. Betul? sini kosong, sini x kosong. Jadi bila tahu x kita dapat tahu pintasan dia lah. Jadi kita boleh ambil dua titik Okey ataupun okey kita dah ada S betul kita tahu formula ni sama juga dengan negatif pintasan y pintasan y bahagi pintasan x pintasan y ialah 8 jadi pintasan x tak tahu di mana M ialah 2 nampak? jadi X sama dengan tukar tempat X sama dengan negatif 8 bahagi 2 kita dapat negatif 4 jadi 34 ni jawapan dia C 35 Raja 18 menunjukkan sebuah peti keselamatan. Untuk membuka peti keselamatan itu, satu kod terdiri daripada 5 digit perlu dimasukkan. Amy masih ingat digit pertama hingga digit keempat tapi terlupa digit terakhir kod tersebut. Bagaimanapun, dia pasti digit terakhir ialah nombor perdana. Jika Amy menekan nombor ganjil secara rawak bagi digit akhir kod, apakah kebarangkalian berjaya membuka peti keselamatan dengan satu percubaan? Dia kata dia pasti nombor perdana. Jadi nombor perdana ni 2, 3, 4, 5 lah sebab dia ada 1, 2, 3, 4, 5. Ni dia ingat just satu kotak terakhir ni dia tak ingat. Lepas tu dia nak tekan nombor ganjil secara rawak. Nombor ganjil kita ada 1, 3, 5, 7, 9. Jadi ada 5 untuk nombor ganjil tapi nombor ganjil untuk perdana ni ada 3 je. Jadi kebarangkalian dia kena tepat ialah 3 per 5. 3 yang nombor perdana ni yang nombor ganjil per 5 nombor ganjil yang dia nak tekan ni. Jadi jawapan dia B. Okey, 36. So, soalan ni pun sebenarnya berdirect guna kalkulator tapi manual pun boleh juga. Negatif 1, 4, tolak. Okey, separuh darab 8. Bila kita nak buat ni, kita kena kembangkan dulu lah. Separuh darab 8 sama juga dengan 8 bahagi 2, 4. Negatif 2 bahagi 2, negatif 1 tambah 3, negatif 5. Jadi kita boleh tambah dengan unsur yang tempat sama Negatif 1 tolak 4 tambah 3 Bawah 4 tolak negatif 1 Tambah negatif 5 So negatif 1 tolak 4 negatif 5 Negatif 5 tambah 3 dapat negatif 2 So bawah ni 4 tolak-tolak sama dengan 4 tambah 1 dapat 5 5 tolak 5 dapat kosong Jadi jawapan kita ialah C K37 okay, diberi bahawa ni darab ni dapat ni hitung nilai P. Ni kena tahulah kira matrik. So 2P darab dengan negatif 3, 1. Bila kita nak buat darab matrix, nombor pertama ni kita bulatkan baris. Nombor kedua kita bulatkan lah. Jadi pertama dengan pertama, 2 darab negatif 3, negatif 6. Pertama dengan kedua, 2 darab 1, kita dapat 2. P darab negatif 3, negatif 3P, P darab 1 dapat P. Jadi jawapan dia negatif 6, 2. Sini 6 ni sama dengan negatif 3P, negatif 2 sama dengan P. Jadi P ni jawapan dia negatif 2 lah. Sebenarnya ni tak payah buat semua boleh. Kalau tahu just buat yang mana, dua nombor yang kita nak cari je lah. Okay, buat macam ni pun boleh. Okay, dia macam ni kena ingatlah so sekarang ni dua baris satu dua baris satu laju kan dua darab satu dan ni pula ialah satu darab dua bila kita darab dua matriks ni tengah mesti sama dan jawapan dia mesti dapat dalam dua kali dua ni lah dua kali dua 38. Sebuah kotak mengandungi 150 keping kad yang setiap satunya ditanda dengan satu huruf abjad. Okay. Jika keping kad dicabut secara rawak dari kotak tu, kebarangkalian memilih M ialah 3 per 10. Okay, kita tulis tu. 3 per 10. Kemudian 15 keping kad berhuruf M ditambahkan ke dalam kotak. Lepas tu mula-mula daripada 150 keping tu, dia tambah lagi 15 keping M. Okey. Jika sekeping kad disecabut secara rawak, cari kebarangkalian memilih sekeping kad berhuruf M. So sekarang ni kita tahu mula-mula kebarangkalian dia 3 per 10. Jadi 3 per 10 daripada semua ni ialah 150 keping. Daripada keseluruhan yang asalnya, kita ada 45 keping M. Sekarang dia tambah lagi 15 keping. 45 tambah 15 dah ada 60 keping M. Okay. Kita ada 60 keping M. Jadi dia nak ke barang kalian baru. Jadi ke barang kalian baru ialah berapa keping M bahagi dengan berapa keping kad yang ada. Kad tadi 150 tambah dengan 15. Asal 150 tambah lagi 15. Jadi 60 Allah sama dengan jadi 60 per 165 kalau kita kecikkan just masuk dalam kalkulator dia terus kecikkan per 165 kita dapat 4 per 11 jadi untuk 38 jawapan dia ialah D D eh? Diberi yang manakah adalah benar H berubah secara sungsang dengan 1 per K dia dekat bawah K ni dekat bawah jadi berubah secara songsang. Kalau dia sebaris maksudnya dia uh, tak songsang lah secara langsung. So sekarang ni berubah secara songsang. Jadi bila berubah secara songsang ni, kalau H naik, K turun dan sebaliknya. Dia kata yang manakah benar. So dia kata H meningkat, K meningkat ni dah automatik salah. Sebab benda ni berubah secara songsang. Satu dah automatik salah. Graf H melawan H melawan satu pekej ialah satu garis lurus melalui asalan. Jadi nak guna garis lurus ni kena guna persamaan lah. Okay. And lagi satu kita tahu Y sama dengan MX tambah C. Ni persamaan garis lurus. So ni ialah kita panggil pintasan Y. Kalau C ni sama dengan kosong maksudnya dia lalu dia tak ada pintasan dekat paksi Y dia akan melalui asalan kalau kita tengok balik ni kita punya ni nak tukarkan persamaan kita akan tambah pemala. jadi pemala, boleh guna huruf apa pun contoh kalau guna M per K kita tengok kita tak ada tambah C so dia ni memang melalui asalan jadi dua betul Okay. Hasil darab H dan K ialah adalah satu pemala. Kalau tadi H sama dengan M per K. Jadi H darab K kita dapat balik pemalar M. Jadi sini pun betul. Jawapan kita ialah 2 dan 3. Okay, last kali 40. Satu graf mudah. Nyatakan bilangan darjah. Kalau nak kira bilangan darjah. Kena kira, kira ikut titik yang kita adalah. Titik pertama ni kita ada 2. Nampak dia keluar 2. Keluar dan masuk kita tengok. So ni pun ada 2 Yang titik tengah ada 1, 2, 3, 4 Yang ni ada 1, 2, 3 Yang ni ada 1, 2 Yang ni 1 je yang keluar Jadi tambah semua 2 tambah 2 tambah 4 tambah 3 tambah 2 tambah 1 4 tambah 4 8 8 tambah 2 10 10 tambah 4 14 Jadi jawapan dia A Okey habis kita satu